الحمد لله القائل لقد كان في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Saudara kaum muslimin dan jemaah sekalian, pertama setelah saya berkesan khusus bagi diri saya yang menyampaikan khutbah pada hari ini dan juga kepada saudara-saudara sekalian. Pertama kita bersama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala benar-benar takwa. Yang pastinya tuan-tuan, kita tidak boleh lagi untuk menjadi sebagai seorang muslim yang benar. Kita melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan segala larangan, segala bid'ah yang pasti boleh mendatangkan keburukan Allah Subhanahu wa taala. Saudara sedang jemaah sekalian. Pastinya pada hari ini kita masih lagi berada di awal tahun baru yaitu 11 Januari 2017 Masehi atau bersamaan 28 September 1434 Hijriah. Dan insyaAllah tidak lama lagi kita akan masuk bulan yang baru yaitu bulan Ramadan. Yang mana kita tahu di dalamnya tergantung peristiwa yang cukup besar yaitu kelahiran Imam besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan marilah tuan-tuan dan hadirin yang dirahmati Allah. Pastinya hari berganti hari dan umur kita semakin lama semakin meningkat bersama kita untuk mempertingkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana dalam firman Allah yang biasa kita dengar dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Dan pastinya tuan-tuan benar-benar takwa. Kita gunakan ataupun kita mengamalkan seluruh ajaran Islam yang pastinya kita akan membawa kita kebahagiaan di dunia akhirat. Saudara kaum muslimin dan iman dan dirahmati Allah. Dalam kita berisi hari-hari yang lalu, pastinya tidak semua yang kita lalui dalam keadaan yang menggembirakan kita. Dan pastinya tuan-tuan, kita semua pernah melalui peristiwa-peristiwa yang membuat hati atau peristiwa-peristiwa yang mengecewakan, peristiwa yang boleh menyedihkan dalam kehidupan kita. Kadang-kadang tidak hadir dalam manusia. Kita menerima ujian dan musibah yang terasa berat untuk kita tanggung, berat untuk kita pikul dalam kehidupan kita. Tidak kira sama ada ujian tersebut dari sudut keuangan. Contohnya, di awal bulan Januari ini, pastinya bagi mereka yang memiliki anak yang ramai, terpaksa menerapkan jumlah keuangan yang banyak untuk mempersekolahkan anak-anak. Dan mungkin di atas ujian keuangan yang kita pada anak. Mungkin dalam hidup kita diuji dengan hubungan dalam kekeluargaan, pekerjaan, kesihatan, pengobatan dan sebagainya. Kesemuanya itu sebenarnya merupakan peluang yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita sebagai makhluk. Dengan ujian ini sudah manusia. Ia memberi kepada kita ingatan bahawa sebenarnya ketika kita dihubungi Allah Subhanahu wa taala ini, bahawa apa yang kita miliki pada hari ini sebenarnya menggambarkan kita bahawa manusia kita merupakan manusia yang cukup tertib di Allah Subhanahu wa taala. Menggambarkan di sini bahawa kita sebenarnya sentiasa memerlukan pertolongan, memerlukan bantuan Allah Subhanahu wa taala. Semestinya kita melihat bagaimana seseorang itu mungkin kaya ataupun mungkin hari ini seseorang itu berkuasa ataupun mungkin pada hari itu mereka yang memberikan otak yang bijaksana. Namun demikian mereka ini juga tidak terlepas daripada ujian Allah Subhanahu wa taala. Maka ujian yang datang itu bertujuan sebenarnya untuk mengalahkan ataupun mengalirkan kita. Ataupun Allah Subhanahu wa taala ini menarik kita untuk bertakwa kepada Allah. Supaya kita balik kepada Allah Subhanahu wa taala.
daripada kita terlalai, daripada kita tersasar, daripada kita berkecil yang kepada. Oleh itu saudara sekalian, ingatlah tahu ujian, ingatlah tahu cabaran merupakan sebagian dan kesulitan kehidupan. Bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala menerangkan ataupun menjelaskan dalam Al-Quran kali dalam surah Al-Baqarah ayat 120. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَلَتَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sadaqallahul Azim. Yang bermaksud Nabi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut dan kelaparan dan kekurangan dari hasil kecil dan kehilangan jiwa serta hasil tanaman. Dan berilah kabar gembira kepada orang-orang yang bersabar. Saudara tidak iman yang terhormati Allah. Setelah pada hari ini saya mengajak kepada saudara sekalian bahawa pastinya contoh yang terbaik yang patut dicontohi yaitu Rasulullah SAW. Juga besar Muhammad SAW. Bagaimana kebetulan Rasulullah SAW juga berhadapan dengan ujian, juga berhadapan dengan kesedihan dan kejabaran. Mudah-mudahan kita akan terus berkal teguh dan teguh biar apapun cabaran yang melanda kita dalam hidup itu dan asal pelajaran yang dapat kita ambil daripada kisah. Juga besar dan Muhammad SAW yaitu yang pertama yang boleh kita lihat. Keteguhan dan kekekalan semalam kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hidupan kita, Rasulullah menggantungkan pengharapan dan juga kewajiban kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan menjadi bahawa apa yang berlaku dalam hidup Rasulullah merupakan asas kebijaksanaan, merupakan asas persatuan Allah Subhanahu Wa Taala. Saudara muslim dan manusia, perjalanan hidup Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak terkini daripada ujian, tidak terkini daripada masalah atau cabaran. Mungkin apabila dianggap sebagai kasih Allah Subhanahu Wa Taala, sebagai insan yang mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin ada di antara kita yang menyangka bahawa segala apa yang dibutuhkan oleh Rasulullah atau kebahagiaan akan kita lakukan. Segala-galanya mampu menjadi realiti, segala-galanya manis dan sejahtera. Kita minta pada Rasulullah. Rasulullah juga diuji dengan kematian tubuhnya, dengan kehilangan mereka yang disayang, yaitu kematian tentunya kematian putera-putera, yaitu Rasulullah Ibrahim dan Nabi yang kesemuanya saudara, meninggalkan Rasulullah SAW, meninggalkan apa yang meninggalkan ayat dalam Nabi yang cukup kecil. Pernah diriwayatkan dalam Rasul yang kemarin bahawa Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata yang berlaku. Satu ketika kami bersama dengan Rasulullah SAW berkunjung ke rumah Husain, keluarga yang mengaku dan menyusui Ibrahim. Saat Rasulullah melihatnya, baginda mendukung Ibrahim dan menciumnya berkali-kali. Sementara itu, Ibrahim sudah dalam keadaan yang lemah dan tidak bersedia Rasulullah SAW menginginkan air mata. Melihat hal itu, saudara sekalian, Abdul Rahman bin Auf, salah seorang sahabat Rasulullah yang berada di situ berkata, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, kenapa kamu menangis ya Rasulullah?" Baginda menjawab, "Ini adalah air mata kasih saya." Rasulullah SAW kemudian berkata, "Mataku boleh mencucurkan air mata, hatiku boleh bersedih, tetapi aku tidak akan berkata kecuali apa yang diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala." Wahai Ibrahim, kami semua bersyukur. Lihatlah saudara muslim dan manusia. Pada saat yang paling mencabar, pada saat yang menyedihkan, yaitu kematian seorang anak yang masih kecil, Rasulullah SAW terus kembalikan perhatian nurani kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan mengatakan, kami tidak menantikan kecuali yang diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika anak begitu kecil, Nabi Muhammad memberikan hati kepada Tuhan yang Maha Kuasa dan berkuasa. Ini adalah cara lain agar dapat mengembalikan harapan, agar dapat mengembalikan kepercayaan, agar dapat mengembalikan kekuatan ekonomi dan hidup. Jika dibutuhkan Tuhan secara tidak yang sebenarnya memberikan isyarat kepada diri ini bahawa
untuk bangkit ke kekuatan yang pasti datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudara muslimin dan jemaah yang dirahmati, kisah yang disebutkan tadi hanyalah salah satu kisah daripada beribu kisah yang boleh kita lihat yang boleh kita ambil pelajaran daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semua boleh dengan kita mengenali, semua boleh dengan kita kenal. Kita mencontohi sifat sabar dan sifat kuasa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hidup kita. Kita bakal menjadi seorang muslim yang sentiasa bersikap positif, sentiasa bersikap sabar dan bertakwa. Seterusnya tergolong di kalangan mereka yang berjaya di dunia dan di akhirat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wal dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatan innahu as-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu ya fawzal mustaghfirin wa ya najatal karim. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ونبينا وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واتقوا الله ورسوله. Saudara sekalian sekalian, ada lagi juga nama yang berpesan khusus bagi diri saya dan pada saudara-saudara sekalian, marilah sama-sama bertakwa kepada Allah. Apabila kita pada hari ini kalau sakit susah, sakit atau perkara buruk atau buruk, marilah kita bersama-sama untuk sentiasa memastikan takwa kita dalam keadaan yang terbaik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contohnya dalam pekerjaan kita sentiasa ada ataupun penilaian sebelum mencari kerjaan yang telah ditetapkan. Tetapi dalam hidup kita sebagai seorang muslim tuan-tuan, sama-sama kita memastikan bahawa takwa kita Allah Subhanahu wa Ta'ala sentiasa dalam keadaan yang terbaik kerana Allah berada takwa dia yang akan kita bawa bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan takwa kita yang akan memberatkan timbangan kita di hadapan Allah yang memastikan kita insya-Allah kita semua masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudara muslimin dan muslimat sekalian, untuk malam insya-Allah pada malam ini di Universitas di Melaka akan menganjurkan sebuah perdana yang dilakukan oleh akademika daripada kelas Islam Tadi Bangkan Al-Qajar bersama dengan Masjid Al-Syad akan mengajukan sebuah perdana yang bertajuk mencintai diri sendiri dalam membina keluarga bahagia. InsyaAllah dalam undangan yang ada pada malam ini yang pertama iaitu Syafqat Khalil. Mungkin ada yang kenal Syafqat Khalil. Yang kedua Ustaz Bilal Ashraf dan yang ketiga Ustaz Al-Fatimah Syahar. Dan insyaAllah program akan bermula jam 8 malam. Siapa yang berkelapangan, marilah kita bersama-sama hadir. Mungkin kita boleh ajak seluruh keluarga kita untuk memastikan apakah peranan dalam untuk memastikan keluarga tadi yang dilakukan keluarga yang bahagia ataupun yang diibaratkan di rumah syurga itu dalam peranan ini bakal membawa kita dapat berita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik berada rahimah Allah, we have accepted into the video that today 11 January 2018 and the day Safar 1454 Hijriah. And this means that we are older and we are moving closer to the time when we will visit Allah Subhanahu wa Ta'ala. Let us reflect upon the things that we have done. Let us try to visit our taqwa for Allah Subhanahu wa Ta'ala by sitting common and living behind prohibition. In our efforts to improve ourselves, we need Ramadan family. There is a better source of inspiration other than our beloved and admirable Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The chosen one, also by Allah,
He is the considered by the Ummah people, but his contribution has been acknowledged and has impact on Muslims as well. This is evident as it has been Michael Ashhar in 1978 and again in 1992 after revising his consideration to name Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as the most influential personality of mankind. The choice of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as the most influential personality not because of his contribution to religious thought, but also because of his good character, and power and influence that are beneficial to all mankind, and also due to his teaching that has influenced the development of human civilization. His biographer Muhammad Muhammad. His book that is teaching spread by Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is defined his relation that the natural activities of people can represent. My brother Muhammad Muhammad. The contribution of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam is acceptable, personality, and effect on every community as well as society. The question is, how quickly are we move and inspire the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam contribution? How has he inspired us in conducting our life and in our relationship with Allah subhanahu wa ta'ala as well as other human beings and friends? For example, Allah subhanahu wa ta'ala is the love and constant of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam towards his companions in Surah Al-Baqarah 168. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليكم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Which means they necessarily come to do a message from Allah. Even with his wife suffer, that he is constant over you and the believer is kind and merciful. My brothers, I hope that the sermon that I have shared today can motivate and inspire us to learn more about Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So whenever we follow in his footsteps, hopefully through our understanding of his personality and by learning his character, we are able to become people of good moral conduct and learn to have others with the beauty of our personality. Amin. Ya Rabbal Alamin. واعلموا ان الله سبحانه وتعالى امركم بأخذ ملائكته وسكر بملائكته المسبحه بكل فقال تعالى مخبرا ولا مرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم صل والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات اللهم صل وسلم على سيدنا الذين مضوا بالحقيقه كانوا يعملون وخصوصا على الذين الذين يكفرون والارض اللهم اجعلنا نجيا واجعلنا وكل المسلمين وعباد الآن خالصة ربك. اللهم اجعل الاسلام والمسلمين والمجاهدين في كل مكان. اللهم اخواننا في كل مكان. اللهم اخواننا في الدنيا في مراضيهم في مكان والزمان ورفع الحق والبلد والحزن والحق والانتهاء. اللهم ارفع البلاء والوباء والفتن والزلازل والمهان والضربات والمرض وعلم كل بعقل انك على كل شيء قدير. اللهم ولي ولا خيار ولا تملك ولا شرور وارفع عرشك وضربك ولا تسلم علينا بذنوبنا الا نغفر ولا يرحمنا وعن حال تحت الاحوال وبارنا ايتنا من الاحوال برحمتك يا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
yang menjadi umat dan sesuatu yang